Okay, so maknanya kita perlukan lemak ya untuk menghasilkan vitamin D. Okay, nombor tiga, pengambilan makanan yang mengandungi lemak berlebihan, terutamanya lemak tepung. Meningkatkan aras kolesterol dalam darah dan menjejaskan kesihatan. Lemak tepung, lemak berlebihan terutama dalam bentuk lemak tepung akan meningkatkan aras kolesterol dalam darah. Maksudnya lemak ni dia menjadi berketul kan, berketul, dan kalau dia berada di salur darah dia mungkin akan membentuk, dia melekat dekat dinding, dinding salur darah tu. Kalau dia melekat dekat dinding lama-lama, dinding salur darah tu akan jadi tebal. Disebabkan oleh wujudnya lemak tadilah. Lama kelamaan salur darah tersebut akan jadi lebih kecil. Okey, bila dia lebih kecil, darah yang lalu akan jadi apa dia? Salur darah tu jadi sempitlah disebabkan oleh lelemak tadilah. So salur darah akan menjadi sempit dan laluan laluan darah yang melalui salur darah yang sempit itu akan menjadi agak, mungkinlah kita kata agak laju, tekanan dia tinggi. Tekanan dia tinggi, dikhuatiri, takutlah. Tekanan tinggi itu akan menyebabkan dia meletup. Meletup, burst. Yang burst tu salur darah yang meletup, yang menyebabkan pendarahan, terutamanya kalau bahaya menyebabkan pendarahan di dalam otak dan akan menyebabkan apa dia? Itu kalau tak silap stroke, stroke ataupun stroke lah. Okey, nombor empat, kolesterol yang berlebihan dalam darah menjejaskan kesihatan manusia. Contohnya akan wujud dalam bentuk batu karang empedu ataupun jaundice. Maknanya kolesterol ni memberi kesan yang tinggi ya kepada terbentuknya batu karang dalam empedu. Okey, batu karang dalam empedu. Dan sini ada perkataan jaundice. Jaundice ni, okey, cuba kita tengok ya. Kolesterol berlebihan dalam darah dapat membentuk batu karang. Okey. Semua dengar Semua dapat dengar saya Okey. Cuba tunjuk tanda anda mendengar. Oh, ada dua orang. Okey, tak apa. Dua orang. Dua orang ke? Okey, ada lebih kurang. Okey, kalau tak silap. Dua, ada empat. Okey, thank you. Thank you, Shakira. Okey, very good. Okey. Batu karang hempedu. Yang menyekat salur hempedu, kolesterol tadi kan, membentuk batu karang hempedu yang menyekat salur hempedu. Salur hempedu yang tersekat boleh menyebabkan jaundice. Jaundice ni mungkin sejenis apa penyakit lah. Okey, mendapan kolesterol pada bahagian dalam dinding arteri dan aterosklerosis. Susah nak sebut. Aterosklerosis. Mendapan kolesterol pada bahagian dinding arteri. Okey, kolesterol yang berkumpul dan termendap pada bahagian dinding arteri akan menyebabkan lumen arteri menjadi sempit. Itu seperti yang saya sebut tadi kan. Lumen arteri, ini lumen. Sini lumen kan? Okey, so kita tengok ni, ini adalah dinding dinding salur darah. Okey, so apa tu, lemak akan terbentuk di bahagian dalam laluan tu dan akan menjadikan lubang. Lumen tu kita andaikan dia sebagai laluan ya, laluan darah tadi, lumen ya. Okey, maknanya lubang saluran tu disebut sebagai lumen. Okey, lumen arteri yang sempit akan mengganggu ataupun menyekat aliran darah dalam keadaan yang dikenali sebagai aterosklerosis. Aterosklerosis. Ini dia yang disebut sebagai keadaan yang dikenali sebagai aterosklerosis. Sebab tu sangat bahaya kan. So mungkin kita boleh
mengamalkan diet ya untuk membuang apa tu lemak yang melekat pada dinding ni. Okey, atherosclerosis boleh menyebabkan hipertensi, hypertension, high blood pressure ataupun tekanan darah tinggi dan akan menyebabkan stroke dan juga boleh menyebabkan serangan jantung. Sekiranya tersumbat dekat bahagian saluran jantung tu kan. Okey, stroke saya tak silap dia saluran di bahagian otak. Ha, ni ada kat sini kan, arteri menuju ke otak tersumbat ataupun pecah, dia burst meletup. Okey, nombor 6. Langkah-langkah untuk mengelakkan kolesterol yang berlebihan dalam darah adalah seperti berikut. A. Mengurangkan pengambilan lemak tepu dalam pemakanan. B. Mengambil lemak tak tepu yang dapat menurunkan aras kolesterol dalam darah. So kat sini kita kena kurangkan lemak tak tepu dan sebab badan kita perlukan juga lemak tepu tu kan. So kita ambil lemak yang tak tepu lah. Okay, untuk menggantikan lemak yang tepu tadi. Okay, so kita jawab soalan. Apakah yang dimaksudkan lemak? Apakah yang dimaksudkan dengan lemak? Cuba kita tengok di sini ya. Okay. Ini ada jawapan dia. Okay, siapa nak jawab? Apakah yang dimaksudkan dengan lemak? Saya tak nak bagi soalan lah dekat awak. Boleh tak? Awak tolong jawab sendiri boleh? Okay. Saya cuba tengok jawapan kamu. Betul tak? Apakah yang dimaksudkan dengan lemak? Okay, cuba jawab. Soalan ini berpandukan kepada mungkin awak ada nota. Nota daripada cikgu sekolah ataupun nota daripada guru anda. Daripada guru ataupun daripada buku rujukan yang anda ada. Cuba para pelajar semua. Okey, cuba jawab. Apakah yang dimaksudkan dengan lemak? Lemak adalah. Cuba. Form 5 ni kena berani. Kena mencuba. Okay. Saya ngajar form 3 ya. Form 3 malam sebelum. Malam semalam lah. Saya ngajar form 3 ya. Berbut-rebut nak menjawab. Itu balik dengan form 5 senyap je semua. Okay. Cuba jawab boleh? Nasrin, Kristina, Sharvita, Kaisara. Dan ada lebih kurang 6 orang dalam ni ya. Encik Azmah ada 2 kali tu. Yana Shakira. Okay. Kita ada lebih kurang 4 orang. Tak apa. 4 orang pun okay. Kalau awak nak belajar apa-apa mata pelajaran kan. Kalau awak tuition yang kat luar kan. Awak kena bayar kan. Betul tak? Ni tak payah-payah. Free. Okay. Apa jawapan kamu? Lemak adalah? Tak ada siapa nak jawab. Semua senyap. Okey, saya yang jawab. Okey, lemak adalah, kita tengok ya, soalan di sini. Jawapan di sini ya. Lemak ialah sejenis sebatian karbon organik daripada bahan karbon ya. Maknanya kalau bahagian karbon, for sure dia akan mengandungi karbon, hidrogen dan oksigen. Tiga sebatian karbon organik yang mengandungi unsur karbon, hidrogen dan oksigen. Okey, so kita pergi pada soalan yang kedua. Berikan satu contoh lemak dan sumbernya. Satu contoh lemak dan sumber. Sumber lemak tu datang daripada mana? Okey, cuba. Okey, lemak kalau di sini awak boleh lihat lemak dalam dua keadaan, tapi dia nak tahu tentang apa, tengok soalan dia. Berikan satu contoh lemak dan sumbernya. Okey, apa contoh lemak?
Tadi saya rasa saya ada tersebut tadi ya. Okey. Contoh lemak, lemak haiwan. Lemak dalam haiwan. Contoh kalau awak beli ayam kan dekat kedai. Okey, mungkin awak kena basuh ayam tu dulu kan. So mungkin awak buang dululah lendir-lendir dan lemak yang ada pada daging yang telah dipotong tadi kan. Kalau macam saya, biasanya saya buang terus lemak. Okey, tak ada lemak. Sikit-sikit je lah tinggal. Tapi kalau ada dalam bentuk lemak yang biasa ayam warna kuning. Lemak yang dalam bentuk solid ataupun pepejal. So mudah kita nak buang lemak tadi kan. Okey, so kita boleh lihat di situ satu contoh lemak ialah mungkin lemak haiwan. Dan satu lagi adalah dalam bentuk minyak kan. Dia sebut minyak tadi kan. Dalam bentuk cecair. Lemak dalam bentuk pepejal seperti lemak ayam, lemak lembu, lemak kambing, lemak ikan pun ada. Okey. Lemak yang dalam keadaan cecair dikenali sebagai minyak. Minyak adalah lazimnya berasal daripada sumber tumbuhan lah. Kalau yang kita boleh makan tu kebanyakannya daripada sumber tumbuhan. Contoh kalau minyak, contohlah kalau minyak kereta, minyak petrol tu kita tak boleh makan ya. Okey, itu minyak lain ya. Ini kalau minyak daripada tumbuh-tumbuhan kita boleh makan. Kalau okey. So, jawapan untuk nombor 2. Satu contoh lemak dan sumbernya awak boleh bagi tahu kat situ mentega. Boleh tak? Ambil contoh mentega. Okey, dan sumbernya daripada mentega daripada mana? Rasanya mentega daripada mana? Ya, betul Nasrin, daripada sebatang karbon organik. Tapi awak kena cuba sebut lah. Contohnya seperti karbon, hidrogen dan juga oksigen. Itu untuk soalan yang pertama tadi. Okey, contoh lemak awak ambil lah apa-apa contoh dan bagi tahu sumber dia lah. Tadi macam margarin ataupun tadi dia sebut mentega. Mentega adalah daripada lemak daripada susu lembu. Mentega daripada susu lembu. Keju? Keju apa cerita? Keju daripada mana? Pun daripada susu lembu juga kan? Mungkin ada campuran lah. Okey, nombor 3. Nyatakan 2 persamaan dan 2 perbezaan antara lemak tepu dan lemak tak tepu. 2 persamaan dan 2 perbezaan antara lemak tepu dan lemak tak tepu. Okey, kita boleh pergi pada page yang sebelum ni. Okey, apakah dia? Persamaan. Persamaannya ialah ini persamaan. Okey, lemak tepu dan lemak tak tepu. Persamaannya ialah ia adalah terdiri daripada karbon, hidrogen dan oksigen. Lemak dia tidak larut dalam air. So untuk dia larutkan dalam air dia kena ada satu bahan kimia. Bahan kimia yang lain . Okey, kalau awak tengok biasanya pencuci . Deterjen. Deterjen ataupun pencuci boleh digunakan untuk mencairkan lemak. Okey. Tadi kalau kita bincang tadi ialah seperti apa tu? Hempedu kan? Hempedu. Dia mencairkan lemak, membaurkan lemak ataupun mencairkan lemak . Jus hempedu. Okey, sumber penting asid lemak dalam badan. Kedua-dua lemak tepu dan lemak tak tepu adalah penting untuk kita kata menyediakan dalam bentuk asid lemak dalam badan kita. Okey, dah perbezaannya memang banyaklah seperti yang saya sebut tadi, sumbernya mungkin berbeza antara kedua-duanya, saya dah sebut tadi kan. Okey, awak tengok sendiri sumber berbeza. Keadaan suhu bilik juga berbeza, takat lebur berbeza, bilangan atom hidrogen dalam molekul berbeza.
dan juga penambahan atom hidrogen sama ada boleh tambah atau tidak. Kalau lemak tak tepu dah tak boleh lah. Kalau lemak tak tepu boleh tambah hidrogen. Okey, boleh faham ya? Okey, so yang nombor 4. Nyatakan satu kesan pemakanan lemak secara berlebihan terhadap kandungan darah. Okey. Nyatakan satu kesan pemakanan lemak secara berlebihan terhadap kandungan darah. Okey, salah satu dia adalah paras kolesterol akan meningkat. Okey, satu kesan pemakanan lemak secara berlebihan dalam kandungan darah. Okey, awak boleh sebut di situ kandungan lemak dalam badan. Okey, mungkin tekanan darah tinggi, awak boleh cakap kat situ kan. Satu, paras kolesterol meningkat. Dua, tekanan darah. Ketiga, kebarangkalian akan berlaku apa tu? Stroke dan juga heart attack, serangan jantung ya. Okey. Berikan dua kesan pengambilan makanan. So awak boleh bagi kat situ pembentukan batu karang kolesterol. Berikan dua kesan pengambilan makanan yang mengandungi lemak berlebihan dalam badan manusia. Okey, kesan buruklah ni. Okey, satu, pembentukan batu karang kolesterol. Dan juga akan membentuk arteriosklerosis yang pada akhirnya akan menyebabkan jaundice. Okey, nombor 4C, nyatakan dua masalah kesihatan yang ditimbulkan oleh pengambilan makanan yang mengandungi lemak yang berlebihan. Apakah dia masalah kesihatan yang mungkin dihadapi? Okey, awak boleh sebut jaundice, hipertensi ataupun tekanan darah tinggi, trombosis, stroke, serangan jantung ataupun yang lain-lain lah. Trombosis. Ini mungkin ada kaitan dengan salur darah jugalah. Okey. Kita tengok tajuk yang kedua. Iaitu minyak sawit. Okey, minyak sawit eh. Okey, awak boleh tengok gambar raja kelapa sawit. Besar sangat. Gambar raja buah kelapa sawit. Bahagian dalam yang putih ni kita sebut dia sebagai isi rong. Yang bahagian warna coklat gelap tu adalah dia punya tempurung. Tempurung eh. Dia apa, kelapa sawit, buah kelapa sawit pun ada tempurung. Nama lagi kelapa kan. Ada tempurung eh. Okay, tempurung itu dinamakan endocarp. Endocarp. Sabut disebut sebagai mesocarp. Untuk buah kelapa sawit. Okey, sabut disebut sebagai mesocarp. Tempurung disebut sebagai endocarp. Dan bahagian dalam adalah isi rong. Minyak ambil daripada mana awak rasa? Minyak. Daripada sabut ke ataupun daripada tempurung? Ataupun daripada isi rong yang berada di tengah-tengah yang berwarna putih itu. Minyak kelapa sawit. Mana satu? Awak rasa? Siapa nak jawab? Oh, semua senyap kan? Senyap semua. Okay. Alright. So, kita tengok di sini lah. Buah kelapa sawit terdiri daripada tiga bahagian. Bahagian A, sabut, iaitu mesocarp yang mengandungi minyak sawit yang paling banyak. Dekat sabut. Okey. Bahagian isi rong, kernel, yang mengandungi minyak isi rong sawit yang paling berkualiti. Bahagian tempurung. Tempurung disebut sebagai endocarp. Dan tidak mengandungi minyak.
So maknanya dekat dia punya sabut ada minyak. Dikatakan paling banyak ya. So macam mana mungkin ditekan dengan mesin ya. Ada mesin yang roller tu kan. Tekan so keluar minyak. Tapi di bahagian isi rong adalah minyak isi rong sawit yang paling berkualiti. Sure lah kat dalam ni kan. Dia macam buah lah tapi berminyak macam tu kan. Okay, lembut bahagian dalam tu. Okay, so kita tengok sini. Proses pengekstrakan minyak kelapa sawit secara industri menunjukkan peringkat-peringkat pengekstrakan minyak kelapa sawit daripada buah kelapa sawit. Okay, so boleh tengok di sini kan. Tu dia. Okay. Tengok keseluruhan lah. Ush, jauh tu. Okay, so kalau kita tengok secara keseluruhan. Okay, tengok. Okay, yang pertama apa? Tandan buah kelapa sawit. Okay, akan dimasukkan pada satu tempat ya. Ini macam mesin ya. Okay, mesin ni dia mengasingkan ya buah kelapa sawit. Dia dah asingkan buah kelapa sawit tu dan dia sterilkan. Steril dulu ya. Buah kelapa sawit bersama tandannya disteril dalam steam yang bertekanan tinggi pada suhu yang tinggi untuk melembutkan buah, meleraikan buah daripada tangkainya dan juga membunuh bakteria. For sure kan kalau perkataan steril ni dia membunuh bakteria dan fungi. Tapi di kawasan ini juga mungkin berlaku proses untuk mengasingkan buah kelapa sawit daripada tandannya. Daripada tangkai. Okey, dan juga proses ini melembutkan buah. Okey, kedua, proses yang kedua, penanggalan. Menanggalkan buah kelapa sawit daripada tandan. Ini dah complete lah. Dah complete semua sekali kat sini mungkin ada sebahagian kan. Okey, penanggalan maksudnya menanggalkan buah kelapa sawit daripada tandan. Okey, proses yang ketiga. Proses yang ketiga di mana buah kelapa sawit dipanaskan. Ini proses ketiga adalah pencernaan. Proses yang pertama pengsterilan. Proses yang kedua penanggalan. Dan proses yang ketiga ialah pencernaan. Macam mana tu pencernaan? Okey, buah kelapa sawit dipanaskan semula pada suhu yang tinggi dan dikacau dengan batang pemutar untuk mengasingkan sabut dan sabut daripada tempurung. Kemudian sabut dan tempurung yang mengandungi isi rong diproses secara berasingan. Maknanya untuk pencernaan ini, dia kenakan suhu yang tinggi ya dan dikacau dengan batang pemutar untuk mengasingkan sabut daripada tempurung. Kan awak tahu sabut dia ada minyak di tersendiri kan, minyak di sendiri paling banyak. Tetapi di bahagian isi rong tu minyaknya lebih berkualiti. Mungkin ada produk-produk yang tertentu yang dihasilkan daripada minyak sawit isi rong ya, sebab berkualiti tinggi. Mungkin digunakan dalam kosmetik, mungkin digunakan dalam makanan. Betul tak? Okey, di sini mereka mengasingkan isi rong yang tempurung dengan sabut. Kan? Betul lah? Tempurung dengan sabut. Okey. Di dalam pencernaan ini juga berlakunya sabut. Okey, apa yang berlaku pada sabut? Pengekstrakkan minyak sawit. Okey, mereka akan perah. Tengok tu. Minyak diperah daripada sabut dengan menggunakan penekan. Okey, minyak diperah daripada sabut dengan menggunakan penekan hidrolik ataupun skru. Tu kuatlah kan hidrolik ah. Tekan ah. Mungkin mesin ah guna untuk menekan sabut tadi. Okey, apa berlaku pada isi rong? Ini dah asing kan ni? Isi rong pengekstrakan minyak isi rong sawit. Tempurung yang mengandungi isi rong dikukus pada tekanan yang tinggi
dan isi rong diasingkan. Mungkin dalam keadaan tekanan yang tinggi, tempurung tu dah jadi relai. Relai ya, tempurung tu relai. Okey, jadi hancur ke macam tu lah. Okey, isi rong dikeringkan dan minyak isi rong sawit diekstrak dengan penekan hidrolik ataupun skru. Sama juga tadilah, sabuk ditekan dengan penekan hidrolik ataupun skru. Isi rong juga. Cuma mereka akan menapis keluar ya, tempurung tadilah. Diasingkan daripada isi rong. Okey. Seterusnya, minyak daripada sabut dituras ataupun ditapis. Penurasan ataupun ditapis. Gentan sabut diasingkan daripada minyak sawit melalui penurasan. Minyak dengan sabut yang telah ditekan tadi, maknanya sabut tu dikeluarkan. Okey, dalam proses penurasan. So dia nak minyak sahaja. So sabut tu dibuang ya. Okey, untuk isi rong dan juga tempurung juga berlaku penurasan di mana isi rong diasingkan daripada minyak isi rong melalui penurasan. Isi rong diasingkan daripada minyak. Yalah, sebab isi rong kan dia kan dalam bentuk macam lembut macam tu kan. Kalau tak silap lah, mungkin kita boleh bayangkan dia macam isi kelapa. Isi kelapa muda mungkin macam tu kan. So bila dia tekan, so ada hampas-hampas dia lah. So isi rong diasingkan daripada minyak isi rong melalui penurasan. Hampas-hampas daripada isi rong yang telah ditekan tu dibuang. Okay, untuk minyak daripada sabut, mereka akan menjalankan proses penulinan. Okey, proses penulinan di mana steam dialirkan melalui minyak sawit untuk menyingkirkan bau dan asid yang menyebabkan minyak sawit itu mempunyai mungkin bau yang masam ya. Okey, minyak sawit disalurkan melalui karbon yang diaktifkan untuk menghilangkan warna. Minyak sawit disalurkan melalui karbon yang diaktifkan untuk menghilangkan warna. So akhirnya kita dapat minyak sawit tulen, palm oil. PO, palm oil. Rupanya minyak sawit tu daripada sabut. Sabut minyak sawit. Okey, selepas berlaku penurasan daripada sabut isi rong dikeluarkan. Okey, seterusnya menghasilkan daripada turasan tadi menghasilkan minyak isi rong sawit tulen. Ini mungkin ada kegunaannya untuk menghasilkan produk-produk yang tertentu. Okey, boleh faham ya? Okey. Proses step yang pertama pengsterilan, proses yang kedua penanggalan, ketiga pencernaan. Keempat, ditekan, diperah ya, sabut, terak dan juga isi rong itu juga. Okey, di sini sabut diekstrak untuk jadi minyak sawit, diperah ya. Isi rong ini dipanaskan dalam suhu yang tinggi. Okey, so dia mudah untuk ditanggalkan daripada isi rong itu sendiri. Okey, boleh faham ya? So proses-proses yang dijalankan akan menghasilkan minyak kelapa sawit yang berbeza dari segi mutunya. Okey, boleh ya? Boleh faham ya? Okey, so saya tak silap ada soalan ya berkaitan dengan proses penghasilan minyak kelapa sawit. Okey, komponen dalam minyak sawit. Apakah komponen yang ada dalamnya? Okey, awak boleh lihat di sini minyak sawit terdiri daripada dua bahagian, iaitu glycerol dan pelbagai jenis asid lemak seperti dalam rajah 5.15. Okey, minyak sawit mengandungi glycerol dan asid lemak. Minyak sawit terdiri daripada asid lemak tepung.
Seperti asid palmitik dan asid stearic. Asid palmitik dan asid stearic serta asid lemak tak tepu juga dihasilkan, ya. Seperti asid oleik dan asid linoleik. Ini kan dia orang ada buat sabun, betul tak? Daripada minyak kelapa sawit ni boleh menghasilkan sabun, boleh menghasilkan produk-produk lain lah, selain produk sabun, produk pencuci, kan? Okay. Alright, so ingat balik, ya. Minyak sawit terdiri daripada asid lemak tepu dan juga asid lemak tak tepu. Kalau asid lemak tepu, contohnya seperti asid palmitik dan juga asid stearic. Untuk asid lemak tak tepu, dia dapat okay, kita bagi contoh yang terhasil ialah asid oleik dan asid linoleik. Oleik dan linoleik. Okey. Kita lihat di sini, kita pun tengok di sini, sorry. Okey, kita ada lagi lebih kurang 10 minit. Okey, sifat kimia bagi minyak kelapa sawit. Okey, sifat kimia. Yang pertama, kita boleh lihat di sini tindak balas dalam molekul minyak kelapa sawit. Okey, boleh berlaku pengoksidaan. Iaitu minyak kelapa sawit bergabung dengan oksigen. Itu dipanggil pengoksidaan. Okey, minyak kelapa sawit bergabung dengan oksigen. Untuk hidrolisis, molekul minyak kelapa sawit bertindak balas dengan air dengan kehadiran enzim atau dipanggil asid kuat. Oh, berlaku asid kuat. Okey. Alright, di sini ya. Pengoksidaan di mana minyak kelapa sawit bergabung dengan oksigen, hasil tindak balas tersebut dapat menghasilkan radikal bebas dan sebatian yang berbahaya kepada kesihatan manusia. Radikal bebas tu maksudnya satu sebatian yang dihasilkan daripada minyak kelapa sawit bergabung dengan oksigen tadi akan menghasilkan radikal bebas, iaitu satu bentuk molekul yang tidak yang boleh membahayakan kesihatan manusia. Radikal bebas. Okey, macam kalau saya tak silap, seperti kanser juga terhasil daripada wujudnya radikal bebas ini dalam molekul. Okey, hidrolisis. Molekul minyak kelapa sawit bertindak balas dengan air dengan kehadiran enzim atau asid kuat. Enzim. Okey, hasil tindak balas ia adalah glycerol dan 3 asid lemak. Sekiranya minyak kelapa sawit bergabung dengan air dan kita campur enzim, okey, akan membentuk glycerol dan juga 3 asid lemak yang lain. Okey, seterusnya tindak balas dengan minyak molekul minyak sawit dalam ini tindak balas ini disebut sebagai pengesteran. Pengesteran. Apa yang berlaku, molekul asid lemak dalam molekul minyak sawit bertindak balas dengan alkohol. Tengok ya, dalam minyak sawit terdapat molekul asid lemak. Dan dalam pengesteran ini mereka campur dengan alkohol. Minyak kelapa sawit campur dengan alkohol, ya. Okey, so apa yang berlaku? Apakah dia hasil tindak balas? Wujudnya ester. Seperti metil ester. Apa itu ester? Ini disebut sebagai biodiesel minyak kelapa sawit. Maksudnya daripada minyak kelapa sawit boleh dihasilkan biodiesel, iaitu diesel organik, biodiesel yang semula jadi. Okey, minyak kelapa sawit dicampur dengan alkohol. Okey, minyak kelapa sawit campur dengan alkohol akan membentuk sebatian yang baru yang dinamakan ester ataupun metil. Okey, contohnya seperti metil ester. Ini adalah bahan biodiesel minyak kelapa sawit.
Nampak tu biodiesel, minyak kelapa sawit kan, kalau kita proses boleh membentuk sebatian yang boleh digunakan sebagai bahan gantian mungkin kepada diesel. Ini adalah untuk menghasilkan diesel tetapi dalam bentuk organik. Okey, proses pengemulsian minyak sawit. Emulsi ni maksudnya mencairkan lemak sawit tadilah. Okey, apa yang berlaku? Proses pengemulsian minyak sawit merupakan satu perubahan fizik di mana minyak sawit dipecahkan kepada titisan minyak sawit yang kecil dengan jumlah luas permukaan yang ditambah. Contoh, pengemulsian minyak kelapa sawit oleh jus hempedu yang berwarna hijau adalah seperti yang ditunjukkan dalam foto 5.1. Okey, rajah di bawah ni lah. Bagaimana titisan minyak kelapa sawit, okey, di apa tu, dipecahkan ya dengan menggunakan jus hempedu. Kita tahu kalau campur jus hempedu dia akan jadi cair. Jadi berbau, lemak itu dibaurkan, maksudnya jadi minyak itu dapat dicairkan. Dapat di jadi dalam bentuk cecair. Macam tu lebih kurang kan. Pembauran lemak ya. Minyak sawit dan air. Minyak sawit, air dan jus hempedu. So apa yang berlaku akan menghasilkan titisan minyak yang besar tanpa pengemulsian. Okey, untuk minyak sawit yang ditambah air dan jus hempedu akan menghasilkan titisan minyak kecil dengan pengemulsian. Okey, menghasilkan lemak, titisan lemak yang kecil. Tapi kalau minyak sawit campur air buta-buta macam tu kan, campur dengan air, dia tidak akan larut. Okey, minyak sawit tadi tidak akan larut dalam air. Tetapi kalau ada ejen lain, ya, kita panggil ejen lah. Benda lain yang dicampur seperti jus hempedu ini dapat menghancurkan lemak itulah. Kesan pengemulsian bagi sawit. So boleh lihat ini titisan minyak lebih besar, yang ini adalah titisan minyak lebih kecil dengan menggunakan pengemulsian ini. Kita campur, kita kacau kan, betul tak? Alright, ada masa lagi? Oh, okay, kita hampir siap. Sekarang kita sudah hampir pukul 9. Okay, apa ni? Okay, alright, so saya rasa mungkin okay, kita mungkin ada masa lagi. Kandungan nutrisi dalam minyak kelapa sawit. Apakah kandungan nutrisi dalam minyak kelapa sawit? Kandungan nutrisi adalah mengandungi lemak, kepentingan minyak seimbang dengan jumlah lemak tepu dan lemak tak tepu. Minyak dia seimbang. That's why minyak kelapa sawit sebenarnya bagus kalau kita guna untuk memasak. Betul? Tetapi pihak barat, negara-negara barat, dia nak membantutkan kita daripada mengeksport minyak sawit. Dia gunakan alasan penebangan hutan, minyak penebangan hutan untuk penanaman pokok kelapa sawit itu menyebabkan apa tu, mengganggu ekosistem. Dia cakap macam tu. So dia tak nak sokong minyak kelapa sawit kononnya. Tapi sebenarnya apa? Sebenarnya dia mempunyai penghasilan minyak daripada bahan lain. Contoh mungkin daripada kekacang, boleh jadi minyak soya, minyak benih apa tu, biji matahari kan. So dia nak lawan kita lah kan, contoh kan. Dia nak lawan kita punya minyak yang bagus tadi. Dia katalah, dia bagi sebab-sebab yang tak masuk akal lah. Okay ya. Alright, so minyak kelapa sawit seimbang. Okay, mengandungi vitamin A dan E. Sumber minyak kaya dengan vitamin A dan vitamin E. Dan mengandungi bahan antioksidan iaitu karotina dan vitamin E yang melambatkan atau menghentikan proses pengoksidaan.
Okey, dan kandungan nutrisi yang terakhir untuk malam ini ialah sterol, fosfatida, triterfenik dan juga alkohol alifatik. Ah, macam-macam nama dia. Apakah guna bahan-bahan nutrisi ini? Iaitu untuk menambahkan nilai nutrisi, kestabilan dan memudahkan penapisan minyak. Okay, so bahan nutrisi dan kelapa sawit sebenarnya bagus. So sebab itu saya cerita saya sendirilah. Memang kalau saya cari minyak masak, saya mesti cari minyak masak yang yang dibuat daripada minyak kelapa sawit. Okay, awak tengok dari segi saintifik memang minyak kelapa sawit adalah seimbang. Dari segi lemak tepu dan lemak tak tepu, seimbang. Okay, so itu sahaja pada malam ini. Saya mengakhirkan kita punya pelajaran pada malam ini dengan ucapan terima kasih kepada pelajar-pelajar yang menghadiri kelas pada malam ini. Kita jumpa lagi insyaAllah pada minggu hadapan. Selamat belajar dan selamat maju jaya kepada pelajar-pelajar semua. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat malam. Sekian, terima kasih. Bye-bye. Okay, assalamualaikum dan selamat malam.